Bukit Aman menumpaskan jaringan pedofilia yang menjual bahan penganiayaan seksual kanak-kanak dan pornografi dewasa melalui media sosial. Lebih 880,000 fail digital bahan lucah dirampas dan 31 individu ditahan termasuk seorang murid berusia 12 tahun dan remaja. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Amirul Azim Bezruni, 06303965. Okey, saya akan membentangkan tajuk Isu pedofilia di Malaysia dari perspektif polisi sosial dan amalan kerja sosial. Apakah itu pedofilia? Pedofilia ialah gangguan seksual apabila seseorang dewasa yang mempunyai tarikan seksual terhadap kanak-kanak bawah umur 13 tahun. Isu ini semakin meningkat akibat penggunaan media sosial dalam masa sawah yang memudahkan penyebaran bahan lucah kanak-kanak yang melibatkan keselamatan, kesejahteraan, emosi dan hak perlindungan kanak-kanak sebagai golongan rentan Isu ini semakin memimbangkan akibat penggunaan media digital dan sosial Perkembangan teknologi menyebabkan kanak-kanak lebih terdedah kepada sindiket Daripada kes Richard Harker telah mendedahkan bagaimana Fair to Feel eksplorasi kanak-kanak Malaysia selama ini bertahun-tahun tanpa disedari Menurut statistik PDRN, Polis Diraja Malaysia Laporan pada tahun 2023 ialah 1567 kes naik 26.5% pada 1239 kes pada tahun 2022. Berdasarkan statistik JKM juga, JKM melaporkan 4469 kes penderaan kanak-kanak pada tahun 2023 meliputi fizikal, seksual dan emosi. Kesan kepada mangsa yang pertama trauma psikologi. Mangsa mungkin mengalami ketakutan, mimpi buruk, hilang keyakinan diri dan kemurungan. Yang kedua, kerosakan perkembangan psikososial gangguan terhadap hubungan sosial, prestasi akademik dan perkembangan identiti diri. Yang ketiga, stigma sosial. Keluarga dan mangsa boleh berdepan kecaman rasa malu atau pengasingan daripada masyarakat. Terdapat satu dasar yang berkaitan dengan kanak-kanak iaitu Dasar Perlindungan Kanak-Kanak Negara 2009. Tujuan dasar ini adalah untuk melindungi kanak-kanak daripada penderaan, pengamaian, eksploitasi dan risiko sosial lain serta memastikan hak dan kesejahteraan mereka terjamin. Terdapat beberapa objektif utamanya. Polisi sosial. Antaranya adalah Akta Kanak-kanak 2001 pindaan 2016. Tujuannya memberi perlindungan kepada kanak-kanak daripada sebarang bentuk penderaan, pengabaian, eksploitasi fizikal, mental dan seksual. Yang kedua adalah Akta Kesalahan-kesalahan Seksual terhadap Kanak-kanak 2017, AKSTKK. Tujuannya untuk mengawal, mencegah dan menghukum pelaku jenayah seksual terhadap kanak-kanak secara spesifik Misi kerja sosial misinya adalah untuk melindungi hak asasi manusia mempromosikan keadilan sosial serta meningkatkan kesejahteraan mangsa dan keluarga Peranan pekerja sosial adalah yang pertama, pelindungan krisis mengambil tindakan segera seperti melaporkan kepada pihak berkuasa menguruskan penempatan sementara di rumah pelindungan JKM dan memastikan keselamatan mangsa Yang kedua, pemulihan mengendalikan kaunseling trauma, terapi permainan, play terapi, sokongan emosi kepada keluarga dan pemulihan jangka panjang untuk mangsa kembali stabil. Yang ketiga, pendidikan masyarakat. Memberi ceramah kesedaran diri sekolah, komuniti dan media mengenai tanda-tanda grooming serta cara melindungi kanak-kanak. Yang kedua, advokasi dasar menyuarakan keperluan dasar lebih ketat memperbaiki perkhidmatan pelindungan dan menyokong pindaan undang-undang berkaitan jenayah seksual kanak-kanak. Yang kelima, kerjasama antara agensi bekerjasama dengan polis, hospital, ahli psikologi, guru dan NGO dalam menyiasat kes membuat laporan dan menyediakan pelan intervensi komprehensif. Kesimpulannya, pedofilia ialah isu sosial serius yang memerlukan perhatian masyarakat, kerajaan dan profesional kerja sosial. Polisi sosial menyediakan rangka undang-undang untuk melindungi mangsa dan menghukum pelaku. Pekerja sosial memainkan peran yang penting dalam pencegahan, perlindungan serta pemulihan mangsa. Masyarakat perlu peka, bertindak melapor dan menyokong usaha melindungi kanak-kanak demi keselamatan generasi masa hadapan. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Jangan lupa like, share, komen and subscribe.